Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam keluarga Malaysia. Pembentangan inovasi kaedah SONI bagi Kolokium Pemantapan Bahasa Melayu 2022. Baiklah, ahli kumpulan terdiri daripada saya sendiri iaitu Muhammad Rashidi bin Abdul Manaf, Nur Atikah binti Muhammad Nur, Nurul Nazwa binti Osman, Nur Zahid bin Musa dan Rahimah binti Yaakob. Baiklah, pengenalan inovasi kaedah SONI. Inovasi kaedah SONI ini dibangunkan untuk membantu murid tahap 1 untuk menguasai kata kerja yang menerima imbuhan awalan men. Kaedah ini juga dapat membantu murid untuk menukarkan perkataan berimbuhan kepada kata dasar dengan betul. Baiklah, objektif kaedah SONI. Yang pertama, membantu murid untuk menguasai kata kerja yang menerima imbuhan awalan. Yang kedua, panduan kepada murid untuk menukarkan kata kerja berimbuhan awalan kepada kata dasar. Dan yang ketiga, membantu murid untuk menukarkan kata kerja aktif kepada kata kerja pasif. Seterusnya, masalah utama yang dihadapi oleh murid. Masalah ini telah dikenal pasti semasa sesi pengajaran dan pembelajaran yang dijalankan oleh pengkaji. Beliau mendapati beberapa orang murid melakukan kesalahan semasa guru memberikan latihan untuk menukar kata dasar kepada kata kerja berimbuhan awalan men. Seterusnya, pengkaji turut mengenal pasti masalah yang berlaku apabila murid tidak dapat menukarkan kata kerja aktif kepada kata kerja pasif atau sebaliknya. Rentetan daripada permasalahan yang timbul, pengkaji telah membuat keputusan untuk memperkenalkan inovasi kaedah SONI. Seterusnya, huruf-huruf yang mengalami perubahan. Terdapat 4 huruf yang akan mengalami perubahan apabila menerima imbuhan men, iaitu huruf P, huruf T, huruf K dan huruf S. Baiklah, ini merupakan singkatan S untuk SONI, K untuk KONG, T untuk TUN dan P untuk POM. Seterusnya, S SONI. SONI membawa maksud apabila perkataan bermula dengan huruf S, huruf tersebut akan bertukar menjadi NY. Sebagai contoh, sapu menjadi menyapu. Seterusnya, kita lihat sapu, perkataan sapu apabila ditambah imbuhan men, men sapu, automatik akan menjadi menyapu, iaitu S digantikan dengan huruf NY. Seterusnya, K untuk KONG. KONG membawa maksud apabila perkataan bermula
dengan huruf K, huruf tersebut akan bertukar menjadi NG. Sebagai contoh, kira menjadi mengira. Baiklah, kita lihat kira. Apabila ditambah imbuhan men, automatik huruf K akan bertukar menjadi NG, iaitu mengira. Seterusnya, ti, tun. Tun membawa maksud apabila perkataan bermula dengan huruf ti, huruf tersebut akan bertukar menjadi N. Sebagai contoh, tulis menjadi menulis. Kita lihat tulis apabila ditambah imbuhan men akan menjadi menulis. Seterusnya, pi, pom. Pom membawa maksud apabila perkataan bermula dengan huruf P, huruf tersebut akan bertukar menjadi M. Sebagai contoh, perkataan petik menjadi memetik. Petik apabila ditambah imbuhan man akan menjadi memetik. Baiklah, berikut merupakan contoh latihan tukarkan kata kerja pasif kepada kata kerja aktif. Dipilih, ditendang, dilukis, ditulis, dipadam dan dipotong. Baiklah, maklumat pelaksanaan. Inovasi ini melibatkan murid tahun 2 dan tahun 3 di SDKC Bacang, Melaka. Inovasi ini melibatkan kos yang minima kerana hanya memerlukan kad berwarna, plastik laminate atau kotak kitar semula sahaja. Baiklah, peneguhan. Guru boleh mengulangi sesi PDP ini dengan membuat latihan bersama murid untuk mengukuhkan lagi pemahaman mereka menggunakan perkataan yang lain. Baiklah, ini merupakan contoh Sony, Tun, Kong dan Pom, yang mana inilah plastik laminate yang boleh digunakan di dalam kelas. Baiklah, ini juga merupakan contoh yang telah dihasilkan ataupun bahan-bahan yang telah dihasilkan bagi menjalankan kaedah Sony. Baiklah, jadi itu sahaja pembentangan inovasi daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Bye-bye.